juz ini a dari mushafnya adalah daripada muka surat 202 sehingga 221. Hai eh, muka surat 202 sehingga muka surat 221 mengikut cetakan Al-Madinah Al-Munawwarah. Uh, dan uh, kita pada malam ni dalam juzuk yang ke-11 ini uh, Allah Subhanahu Wa Taala uh, telah uh, apa ni dalam uh, menyebutkan uh, surah-surah yang terdapat dalam juzuk ini ialah yang pertamanya adalah daripada surah Taubah dan yang keduanya daripada surah Yunus dan yang ketiganya sedikit daripada surah Hud. Ha, jadi lebih kurangnya, insyaallah kita akan lihat uh, sebahagian besarnya uh, surah yang akan kita baca, yang akan kita tengok, yang akan kita tafsir kesimpulan ataupun sinopsis-sinopsisnya ialah daripada surah taubah iaitu ayat yang ke 94 sehingga 129 iaitu akhir surah taubah dan seterusnya ialah keseluruhan surah yunus daripada ayat 1 surah yunus sehingga ayat 109 Surah Yunus. Jadi insya-Allah kita lihat nak apakah yang terkandung uh, di dalam uh, poin-poin utama eh poin-poin yang halus yang lebih detail itu insya-Allah harapnya kepada semua sahabat-sahabat semua akan dapat mengikuti uh, tafsirnya, mengikuti terjemahannya dengan lebih detail uh, pada setiap daripada uh, muka surat ataupun mengikuti setiap sesi kita pada setiap hari uh, di pukul 6 pagi insya-Allah. Jadi pada hari ini kita akan tengok daripada Surah daripada juzuk yang ke-11 ini, yang pertama sekali ialah kita dapat lihat Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah menyambung penceritaan tentang orang-orang munafik iaitu perangai-perangai orang -perangai munafik dalam surat taubah ni Allah Subhanahu Wa ceritakan dan seterusnya daripada tu Allah Subhanahu Wa Ta'ala juga telah menyebutkan eh, di antara perkara-perkara yang Allah Ta'ala mentionkan tekankan ialah orang Arab. Orang Arab ni artinya orang Arab Badui Iaitu orang-orang yang tinggal, uh, bukannya tinggal uh, di Madinah ataupun tinggal di uh, Makkah Al-Mukarramah. Tapi mereka ni tinggal berselerak uh, di padang-padang pasir. Jadi, orang-orang begini dipanggil sebagai Arab Ataupun dalam bahasa kita dipanggil badwi. Eh, orang-orang Badui. Jadi, mereka ni banyak disebutkan oleh Allah SWT. Sebenarnya bukan dalam surah at Taubah saja, Tetapi banyak dalam surah-surah yang lain. Dan Allah SWT sebenarnya banyak uh, menyebutkan tentang perkara-perkara buruk ni. Eh yang ada pada orang-orang badui ini. Walaupun tidak kita katakan bahawa kerana mereka itu badui, mereka ni jahat, sesat, teruk dan sebagainya. Tetapi Allah SWT banyak menceritakan. Jadi sebab tu antara ayat yang Allah Taala sebut kan iaitu seperti contohnya dalam surah, dalam surah ini surah at-taubah ayat 97 Allah Taala sebutkan al-arabu ashaddu kufran wa nifaqa orang-orang badui ni orang-orang arab ini... ni mereka itu sangat-sangat dahsyat eh, kan kekufuran dan juga kemunafikan mereka. Itu yang pertama lah. Eh. Dan seterusnya, walaupun eh, Allah Ta'ala banyak menyebutkan tentang sifat-sifat Arab ni, tapi walaupun begitu, tidaklah kita katakan bahawa seluruh Arab ni memang dahsyat, memang tidak dicela oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tetapi ada juga di kalangan mereka yang okey. Iaitu antaranya Allah Ta'ala sebutkan, iaitu, min arabi may yu'minu billahi wal yawmil akhir Allah Taala sebut ada juga kan eh? ada juga kan eh? jadi insyaallah untuk tahu dengan lebih detail untuk kita berkenalan eh, dengan eh, perkataan Arab, perkataan Badui dalam Al-Quran ni, kita ada satu sesi khusus eh. sesi khusus tajuknya ialah Arab di dalam Al-Quran. Eh. Jadi insyaAllah kepada semua hadirin dan hadirat, eh, kepada sahabat-sahabat semua yang berada Uh, yang sedang bersama dengan kita pada malam ni insyaAllah boleh tengok, boleh cari insyaAllah kan kita ada satu sesi khusus yang menceritakan tentang perkataan-perkataan uh, Arab dan juga bagaimana Allah SWT sebutkan sifat-sifat mereka yang ada di dalam Al-Quran dengan tajuknya ialah Al-Arab di dalam Quran iaitu badui di dalam Quran seterusnya Allah SWT juga setelah menyebutkan di dalam uh, surah at Taubah ini iaitu tentang uh, pada ayat yang ke-100 eh, iaitu Allah Taala sebutkan tentang As-Sabikun Ha, perkataan as-sabiqun ya Allah Taala kata was-sabiqunal awwalun minal muhajirin wal ansar Allah Taala puji orang-orang eh, yang ansar dan juga muhajirin tetapi Allah Taala lebih puji lagi iaitu golongan-golongan yang dipanggil sebagai as-sabiqun as-sabiqun ertinya orang-orang yang mendahului orang yang awal-awal eh kita panggil as al awwalun orang, orang yang awal orang, -orang yang pertamanya jadi mereka ini adalah mereka sebenarnya adalah golongan yang sedikit saja, eh, sedikit tak banyak daripada kalangan orang Islam yang banyak-banyak tu, tu mereka ni adalah golongan sedikit eh? kenapa eh? kerana kalau dilihat pada tempoh semasa di Mekah ni Nabi SAW berada dalam keadaan susah jadi sangat sedikit orang-orang yang sanggup untuk bersama dengan baginda Nabi SAW begitu juga semasa di Madinah eh, yang pertama-tama masuk Islam pun tak ramai. Jadi oleh kerana itulah maka mereka ini sama ada ansar, sama ada muhajirin. Oleh kerana mereka ini mendahului orang lain dalam berbuat kebaikan, dalam menerima Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, maka mereka itu dipuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan dipanggil as-sabiqun al-awwalun. Seterusnya ialah Allah Subhanahu Wa Taala juga menceritakan dalam surah At-Taubah ini dalam juzuk yang ke-11 ini ialah tentang masjid Dirar. Masjid Diron inilah masjid yang dibina oleh orang-orang yang bukan ikhlas untuk mendirikan masjid tetapi dengan tujuan-tujuannya. Allah Taala sebut di dalam ayat yang ke-107 surah Taubah ni Allah Taala kata wal lazina takhuzu masjidandirron wa kufran wa tafriqan bainal mu'minin. Jadi ada peristiwanya iaitu di Quba pada masa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam satu masjid telah dibina kan tapi bukan tujuan orang yang membina masjid itu ialah karena Allah Subhanahu wa taala bukan supaya mendapat mendapat apa ni uh, pahala daripada Allah Subhanahu wa taala tapi kerana tujuan-tujuan yang lain bukan tujuan kerana pahala maka Allah Subhanahu wa taala mencela Tujuan-tujuan mereka Allah Ta'ala sebutkan situ. Iaitu mereka Diroran. Diroran ertinya adalah maknanya masjid diror masjid yang merosakkan. Merosakkan apa? Kerana kukufuran dan kerana tafrikon, Mereka nak pisah-pisahkan, nak pecah-pecahkan orang Islam tu. Mereka tak suka dengan orang Islam tu bersatu. Jadi mereka buat masjid ni. Jadi Allah SWT sebutkan masjid diror sebagai satu simbol kepada orang Islam semua bahawa ini adalah lambang yang digunakan oleh musuh-musuh Islam untuk memecahkan orang Islam. Jadi Allah Ta'ala kutuk Uh, sifat masjid ini dan diperintahkan supaya diruntuhkan masjid ini. Uh, kemudian Allah Taala sebutkan juga itu masjid yang sepatutnya ialah masjid yang dibina kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Seterusnya ialah Allah Subhanahu Wa Taala juga selepas daripada itu telah menyebutkan tentang sifat-sifat orang-orang yang mana menjual dirinya kerana pada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Taala sebut innallaha ashtara mu'minina anfusahum wa amwalahum bi'anna lahumul jannah. Allah Taala nak beli. Memang kita semua ni adalah milik Allah. Allah Ta'ala ciptakan kita. Allah Ta'ala beri rezeki pada kita. Allah Ta'ala mengaturkan segala-galanya untuk kita. Allah Ta'ala menjaga kita dan sebagainya. Tetapi akhirnya, walaupun dia tu milik Allah, kita ni milik Allah. Tapi Allah Ta'ala nak beli kita ni, ni. Iaitu dengan nak berikan syurga. Jadi siapakah yang tak nak untuk dijual dirinya kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala iaitu dengan sanggup untuk memberikan apa sahaja sanggup Berubah apa saja demi kerana Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya Allah Subhanahu wa taala juga menyebutkan di dalam surah Taubah ini iaitu larangan uh, kita ni memohon keampunan kepada orang-orang musyrik walaupun orang musyrik itu adalah saudara kita walaupun mereka ni orang rapat dengan kita walaupun kita sayang eh, sebagaimana Nabi Ibrahim AS eh, disayang kepada ayah dia tapi ayah dia mati dalam kekufuran jadi dia minta kepada Allah SWT ampunkan ayah dia jadi Allah SWT larang begitu juga eh, Nabi kita SAW Abu Talib eh, seorang yang mempertahankan Nabi daripada mula-mula Islam kemudian sampailah kepada akhirnya tapi dia mati dalam kekufuran jadi Nabi sedih sangat jadi Nabi akhirnya nak minta nak minta keampunan tapi Allah Ta'ala larang tak boleh minta keampunan kepada orang kafir kepada orang musyrik seterusnya selepas daripada itu Allah Subhanahu Ta'ala sebutkan pula pada ayat 118 dan surat Taubah cerita tentang tiga orang yang tidak pergi berperang yang telah dicela oleh Allah Subhanahu Ta'ala dan akhirnya mereka, mereka telah diboikot oleh Nabi SAW iaitu mereka yang diketuai oleh apa ni Ka'ab Malik eh. Jadi kisah ni juga panjang, ada hadisnya di dalam Riyadhus Salihin. Jadi insya-Allah kalau kita ada peluang insya-Allah cuba baca kisah ni. Kaisah Ka'ab Malik dalam peperangan Tabuk yang tidak pergi berperang dan akhirnya dia di boykot. lalu akhirnya dia telah diterima taubatnya dan daripada perkataan daripada penerimaan taubat inilah maka dinamakan surah ini sebagai surah At-Taubah. Yaitu Allah SWT sebut wa alas salasatil lazina khullifu dan ke atas tiga orang yang mana mereka ini khulifu khulifu maknanya mereka ini tidak pergi tak ikut dalam peperangan tabuk eh. walaupun peperangan tabuk tidak berlaku perangan tetapi sebenarnya banyak hikmah-hikmah pengajaran yang kita boleh belajar dari dari peristiwa perang tabuk ini yang telah berlaku di akhir-akhir hayat bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam seterusnya Uh, kita tamat eh surah taubah ini uh, dengan peristiwa-peristiwa tersebut dan seterusnya daripada itu selepas daripada itu kita mula masuk kepada surah yunus. Surah yunus ni Allah Taala pada permulaannya menceritakan tentang beberapa perumpamaan-perumpamaan dan meminta daripada kita supaya kita ni tabat di atas jalan Islam eh. Kerana semua apa-apa yang berlaku di keliling kita ni petunjuk-petunjuk Tanda-tanda adalah merupakan tanda kepada kekuasaan Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi apabila kita lihat kekuasaan-kuasaan ini, sepatutnya kita ini akan menguatkan lagi iman kita, mengukuhkan lagi Islam kita di atas jalan yang benar. Seterusnya, selepas daripada itu, ialah Allah subhanahu wa ta'ala juga menceritakan dalam surah Yunus ini, iaitu tentang uh, wali, wali Allah. Siapakah wali Allah ini? Ha, sebab kita ni orang Melayu kan suka kan kadang-kadang kan menyebutkan itu wali dan wali. Jadi sebenarnya wali ini sebenarnya makam yang tinggi ha, bukan semestinya dia tu berjanggut putih dia tu tinggal dalam gua dan sebagainya. Kan. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala memberi definisi wali kepada kita di dalam surah Yunus ni iaitu ayat 62 ayat 63 Allah Taala sebut dan juga ayat 64 kita baca sedikit Allah Subhanahu Wa Taala kata iaitu Allah ta ala sebut, Allah Taala sebut ala in awliya Allah la khaufun alaihim wa yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun Allah Taala sebut kan wali-wali Allah, kan, Allah ini wali-wali Allah ini mereka ni tak takut tidak ada ketakutan bagi mereka dan mereka ni pula tidak sedih dan mereka ini Allah Ta'ala sebutkan dua sifat wali ini iaitu yang pertama mereka mestilah beriman. Yang kedua mestilah bertakwa. Jadi maknanya keimanan dan ketakwaan dan kemudian mereka takut kepada Allah Subhanahu Ta'ala sahaja dan tak takut kepada yang lain maka itulah sebenarnya maqam wali. Allah Ta'ala berikan kurniaan kepada mereka la khaufun 'alaihim wa yahzanun. Mereka tak akan ada perasaan takut, mereka tak akan sedih kerana apa? Mereka hidup kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi itu adalah di antara perkara yang dijelaskan tentang wali oleh Allah Subhanahu wa taala dalam ayat yang ke-62 sehingga ayat yang ke-64. Seterusnya Allah Subhanahu wa taala menceritakan juga dalam surah Yunus ni tentang kisah Nabi Nuh alaihi salam. Dan kemudian Allah Taala ceritakan juga tentang kisah Nabi Musa alaihi salam dan juga Firaun. Apa yang Allah Taala ceritakan? Yaitu Allah Taala ceritakan saat-saat di mana Firaun ini apabila ditenggelamkan oleh laut eh. Uh, ketika dia nak mati tu, ketika dia nak mati, Allah Ta'ala ceritakan bagaimana dia ni telah konon-kononnya bertawubat lah. Iaitu akhirnya mengakui bahawa sebenarnya Tuhan Musa itu Tuhan yang betul. Tetapi Allah Ta'ala ceritakan perkara ini nak menunjukkan apa bahawa Allah Ta'ala tidak lagi menerima, tak terima taubat apabila seseorang itu telah sampai kepada had nak meninggal, nak mati, baru nak bertaubat eh. Allah Ta'ala tak terima dalam hadis Nabi SAW alaihi dia kata malam ghir. selagi mana orang tu tu belum lagi yughrir iaitu hampir-hampir nak mati sangat maka Allah Taala terima taubat dia tapi jika sekiranya dia dah nak mati sangat Allah Taala tak terima lagi taubatnya jadi apa yang berlaku kepada Firaun ini ialah sebagai salah satu lah cerita contoh tanda bahawa Allah Taala tak terima taubat kalau orang tu dah nak mati dah nak lemas dah dah, dah mati dan nak mati dan mai tu baru dah nak bertaubat dan kemudian Allah ceritakan dalam surah Yunus ini bahawa akhirnya Allah Ta'ala telah kekalkan. Eh, kekalkan mayat Fir'aun tu supaya boleh menjadi pengajaran kepada manusia sampai ke akhir zaman. Ha, jadi kita hari ini kita boleh tengok eh, mayat Fir'aun tu wujud. Eh. Ha, walaupun digali, dikorek oleh orang-orang yang bukan Islam, akhirnya dijumpai lalu diletakkan dalam museum. Eh. Orang boleh tengok. Jadi itu menjadi tanda apa bahawa inilah Firaun yang mana Allah Taala telah binasakan dia kerana dia ni engkar kepada Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan bahawa dia inilah ana rabbukumul a'la dia kata akulah tuhan yang paling tinggi tak ada tuhan selain daripada aku dia nak lawan tuhan dia nak lawan Allah Subhanahu Wa Taala akhirnya Allah Taala tenggelamkan dia kekalkan dia kita boleh tengok sampai hari ini kan apa yang disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam Quran ni sebenarnya mayat Firaun pada masa itu belum dijumpai lagi mayat Firaun ni baru dijumpai sekarang ni Tapi Allah Ta'ala dah sebut Bahawa ah, Telah ditinggalkan Dikekalkan Seterusnya ialah Selepas daripada itu Dalam Ayat-ayat terakhir Surah Surah Yunus ni Allah Ta'ala meminta eh, Daripada kita Supaya kita Sebagai orang orang yang beriman adalah sabat eh, Sabat di atas iman Sabat di atas Islam Bersabar Di atas apa yang menimpa Dan jangan lari eh, Daripada apa yang telah dipentahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala walaupun apa yang terjadi jadi insyaallah moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala akan memberi kepada kita serba sedikit eh kefahaman daripada juzuk yang ke-11 ni moga-moga kita boleh tengok secara keseluruhan dan yang penting kita baca setiap ayat daripada juzuk ini dan alhamdulillah esok kita akan meneruskan puasa kita insyaallah dan setiap malam setiap hari kita baca surah-surah ni kita cuba memerhatikan makna-maknanya insyaallah aku qouli hadza wa astaghfirullahal azim wa lakum sehingga jumpa lagi dalam sesi yang seterusnya iaitu juz yang ke-12 insyaallah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh